Altu tak nampak. Blok tiang. Ha. Kau ada jadual kereta tak? Kalau sini kau buat eh. Tak kita lagi tu umur ni. Minggu ni aku tak sure boleh ke tak bawa mak aku balik kampung. Rasa ha? Kalau buka nama tak dulu. Pagi tadi aku call mak aku. Dia cakap ibu balik pagi ni ni. Nanti abang tolong ambil lah. Sebab lah ni kamu kereta. Ni duduk sampai tu pergi dia. Betul. Sampai-sampai free tu. Bosan bagi dia bagi dia. Kau pusing sikit. Eh kau saja ni. Kau goreng je dulu. Dia bawa arung. Tengah bagi kat situ kan. Bola jatuh tadi. Ini pening. Bukan kepala siap. Oh, kasyen tu. Kalau
kita masak tu lah. Let's say kita tengah buat analisis, biasa major analisis untuk ni kan. Saya macam half step tu lah kan, step tu boleh je. General lah. Macam biasa lah, try commission for Netflix. Itu kan itu lah, nak kena ada supporter lah. Supporter dia, supporter jaga, boleh buat. Dia kalau full production, benda tu duduk dari satu tempat lain. Semua pakai kat situ lah, tak payah pakai software lain lah. Semua, dia boleh, kita boleh satu tempat lain. Kita pakai IP address yang sama, so link terus online. Dia tak ambil tahu, partner dia tak ambil tahu. Kalau kita orang buat full production macam masa Piala Agung final yang semua itu kita buat je tu lah. Cuma kita tak keluar kain lah. Kira benda tu adalah plus point and all lah kalau orang pergi. Kau nak kena ada supporter, kau nak kena ada tukang jaga, sisi apa. Benda tu boleh dibuat. Kalau buat, kalau datang 2 orang, 4 orang untuk buat sistem. Kalau kata orang panjang macam ni, pisang. Naik keluarga banyak lah. Apa yang nak tunjuk tu kan. Yang mungkin boleh bagi pun dekat kerja kan. Eh, ada lagu eh? Asal lagu eh? Asal lagu siapa? Tak. Kalau lagu-lagu yang jenis ni? Tapi tadi saya dah selokan lah. Ya. Lagu macam mana, bang? Kau biasa buka YouTube punya ni tak? YouTube Studio tak? Ha? YouTube Studio. Thank you.
perhatian kepada pasukan PLN Melaka ataupun PLN Negeri Sembilan under 16. Untuk perhatian kepada pasukan PLN Melaka ataupun pasukan PLN Negeri Sembilan under 16 ketika di timah VIP sekarang. Terima kasih. Inilah program yang boleh kita nak try orang baru. Cari bakat terpendam. Cari bakat terpendam. So boleh buat kau ke? Haji nombor. Ya, Pak Abid nombor apa je? Nombor apa je? Okey, mulai pula buat jauh. Hilangkan sakit di kaki. Kita tak semalam tak sangat tau.